Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai hampa, kita ada homemade popiah carbonara licious. Okey, satu pack ni ada 5 batang popiah. Harga dia RM5 sahaja. Kalau hampa berminat, boleh call atau WhatsApp nombor phone dekat situ, okey? COD area Penang, Pulau Pinang. Sempoi. Apa-apa untuk pertanyaan lanjut, anda boleh hubungi nombor di atas tu, okey? Okey guys, jom kita goreng. Okey, masukkan minyak dan kita biar minyak tu panas dulu. Alright, minyak dah agak panas. Kita masukkan popiah licious kita ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dah agak side belah bawah tu kekuningan, kita kalihkan dia. Dah masak sempurna, kita angkatlah bola dalam pinggan atau piring. And ready to eat. Jeng-jeng, dah sejuk sikit, bolehlah kita ngap. Jom kita try. Nampak menarik. Jom kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam dia ada sosej, ada cendawan hutang dengan disaluti sos prego carbonara. No, popiah carbonara by Carbonara Licious. Best, sedap. Satu tak cukup. Mendeleh. Terbaik. Okay guys, kalau hampa nak cuba popiah carbonara licious sedap ni, boleh call nombor kat situ, okay? Bye. Assalamualaikum.